السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مسلمين المسلمان إن رحمة الله سبحانه وتعالى الحمد لله بجد شكر بقي الله سبحانه وتعالى سلوات سرت السلام التسنبي كتاب محمد sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehingga akhir hari kiamat. <coughs> Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtanā wa 'ilma. Baik, <coughs> insya-Allah pada pagi ini ataupun pada waktu ni kita akan kembali untuk membicarakan kitab Talbis Iblis. Kitab berkaitan dengan tipu daya iblis uh, yang dibawakan uh, khas untuk uh, badan kebajikan Islam uh, muslimah di Telekom Malaysia insyaAllah Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian Seperti biasa, mukaddimah kita Berbicara tentang Kepentingan kita lari daripada tipu daya iblis Dan kitab Talbis Iblis ni Cerita tentang tipu daya iblis terhadap orang-orang baik Orang-orang soleh, orang zuhud, ahli ibadat Sebab tu kita bincang perkara ni dan sangat penting untuk dibincangkan Supaya kita tidak tertipu Ada orang kata, kenapalah popor ustaz ni tegur orang buat macam ni tegur orang buat macam tu tu geng -gen buat oh, maksiat tu dia tak pergi tegur pula orang minum arak tak pergi tegur pula ni tuan-tuan yang dirahmati Allah bukan tak pergi tegur dia dah tegur dalam siri-siri yang lain sudah ada teguran tu cuma dalam perbincangan kali ini ataupun dalam kitab ini Ibnul Jauzi secara jelas menegur dan membahaskan macam mana tipu daya iblis terhadap ahli ibadah sebab kita kena ingat Iblis ni dia tipu dengan dua cara Mukaddimah kitab ni kita dah sebut dah dulu Iblis tipu dengan dua cara Pertama dengan syahwat Syahwat ni nafsu Syahwat, nafsu syahwat Ini biasanya guna senjata ni Iblis tipu orang-orang yang jahil Orang jahil, orang tak mengaji agama Dia bagi syahwat Dia bagi orang panggil uh, dadah lah, arak lah, zina, judi, rasuah uh, oh, perempuan dia bagi benda-benda syahwat ni orang pun terleka tinggal agama dengan sebab syahwat yang ni untuk orang-orang yang jahil untuk orang-orang yang alim orang rajin ahli ibadat iblis tak guna syahwat sebab dia orang ni dia dah tinggalkan dunia dia tinggalkan syahwat tapi iblis datang dengan syubuhat syubuhat kesamaran benda yang tidak ada dalam agama digambarkan sebagai ada dalam agama sehingga orang dok terkam buat benda ni sebenarnya benda tu tak ada dalam agama tapi dia terkam dok buat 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 akhir sekali dia jadi sia-sia kerana benda tersebut sebenarnya tidak ada dalam agama yang inilah fokus perbincangan kitab talbis iblis macam mana membongkar tipu daya iblis terhadap ahli ibadah Ah, ahli ibadah Dan sangat penting kita bicarakan Terutamanya di akhir zaman ni Ramai orang yang minat kepada agama Kemudian mereka nak beramal dalam agama Tetapi mereka oleh kerana tidak tahu Tentang Al-Quran Tentang Sunnah Pandangan ulama'-ulama' yang benar Akhir sekali Mereka tersalah pilih Sangkaan mereka ini adalah agama Tapi bila dia buat bukan sebahagian dari agama. Jadi insya-Allah sambungan kitab ni hai, talbis iblis dalam berpegang teguh terhadap sesuatu yang tidak diwajibkan. Ha, berpegang teguh pada benda yang tidak diwajibkan. Tuhan suruh wajib benda lain. Dia buat benda hak Tuhan tak wajib tapi dia punya pegang tu lebih pada hak wajib. Ha, macam mana? Baik, sebagai contoh Di antara para ahli ibadah yang zuhud ha, Yang zuhud Bukan semua ni Tapi maknanya Kita nak tengok sudut macam mana Iblis tu menipu Ada yang jika diminta mengenakan pakaian lembut Maka dia tidak mahu melakukannya Tak nak pakai baju-baju yang lembut ni Supaya wibawa zuhudnya tidak berkurang ha, Supaya tidak jatuh tahap zuhud dia tu Bahkan dia rela mati lantaran tidak makan dan kelaparan asalkan hal itu terlihat serta disaksikan oleh orang lain. Demi dia nak jaga zuhud dia rela tak makan tak minum. Okey? Bukan sebab makanan tak ada sebab dia zuhud. Dia juga tidak mau tersenyum apatah lagi tertawa hanya demi menjaga reputasi dan wibawanya talbis iblis mengena ha, ah, kena sehingga boleh mengelabui mereka dengan membuatnya mengira bahawa tindakan itu berguna untuk memperbaiki hubungan antara sesama maknu manusia iblis kata bagus kamu buat macam ni jadi manusia ni akan hormat kepada kamu dan kamu boleh memperbaiki hubungan antara manusia padahal sebenarnya semua itu ditunjukkan kerana riak Mengingat tindakan itu sudah menjadi aturan baku untuk meraih sebuah kehormatan. Jadi sebenarnya oleh kerana dia faham benda tu kalau nak nama zuhud tak makan tak minum tak pakai pakaian. Benda tu dah dia faham macam tu sudah baku dalam kepala dia itulah cara untuk meraih sebuah kehormatan. Dari situlah anda melihat orang itu selalu mengangguk-nganggukkan kepalanya dan menampakkan tanda-tanda kesedihan. Namun tatkala dia sedang menyendiri, tidak berada di hadapan orang lain, anda melihatnya begitu buas dan juga li liar. Rupanya zuhud dia tu depan orangnya. Belakang orang dia ada orang yang liar. Perbuatan di atas amat kontra, amat bertentangan jika dikaitkan dengan para salafus salih. Yang senantiasa menghindari segala sesuatu Dan menjauhi tempat yang diduga kuat akan membuat mereka menjadi pusat perhatian orang yang banyak ha, Kalau orang dulu zuhud, dia tak tunjuk ke orang pun zuhud dia Kalau boleh, kalau boleh lah Dia zuhud sendiri-sendiri je -sendiri. Tanpa orang tengok pun dia zuhud Malah sebahagian salaf orang soleh dulu Waktu depan orang, dia tunjuk seolah-olah dia tidak zuhud Kerana dia nak merahsiakan sifat zuhud dia Ha, waktu depan orang dia ketawa-ketawa Baru tu bersendirian dengan Allah dia menangis ha, Itu zuhud pasal dia sembunyikan kan Ni tak Depan-depan orang dia nak tunjuk cara dia zuhud ha. Ada orang pandai pakaiannya orang tak nampak dia zuhud Tapi hatinya Masya Allah ha, Dia dengan dunia dia tak fikir langsung Dia Pakaian dia orang tengok Oh macam ok Wajah biasa Ok ha. Yusuf bin Asbab menuturkan Aku pergi meninggalkan Sabaj dengan cara berjalan kaki dan memanggul bekalku di pundak yang di atas belakang sehingga timba di ha, Mishishah ha, Mishishah. Ha. Sampai di sana Sabah dengan Mishishah ni nama daerah di atas sini. Sesampainya di sana keluarlah seorang dari kedai untuk mengucapkan salam kepadaku. Kemudian ada orang lain yang turut mengucapkan salam kepadaku. Setelah tiba di masjid, aku pun meletakkan barang bawaanku, yakni bekal tadi, dan masuk ke dalam masjid untuk salat dua rakaat. Orang-orang memperhatikan dan menatapku dengan tajam. Lalu muncullah seorang pemuda di hadapanku. Aku bergumam di dalam hati. Seberapa lama hatiku dapat bertahan dalam keadaan ini. Maka aku segera mengambil barang bawaanku lalu kembali ke Sabaj dengan bercucuran keringat dan kesusahan peribadi sungguh aku tidak sempat mengoreksi hatiku selama dua tahun lari dia bila orang tengok cara dia ni dia lari daripada manusia ha. ada pula orang zuhud yang berpakaian robek tanpa dijahit tidak merapikan serban yang dikenakan tidak menyisir janggut untuk memperlihatkan bahawa dia tidak berhasrat kepada hal-hal duniawi. Nah, jadi ada orang tu siapa pun ikat baju pun koyok baju gapo tak jahit sengaja gitu. Bukan tak boleh jahit pun. Nah. Pakai serban pun tak rapi. Pasal apa? Nak tanda ini adalah dia tidak berhajat kepada hal-hal duniawi. Ini termasuk pintu riya meskipun yang bersangkutan benar dalam berpaling dari ambisi diri meskipun orang hak tu memang betul-betul dia nak tinggalkan dunia tapi kalau dia zuhud dia depan orang dan dia suka ditonjolkan dengan sifat zuhud tu maka itu termasuk riya pertanyaan senada pernah ditanyakan kepada uh, Daud Al-Qa'i tidakkah engkau menyisir janggutmu dia menjawab aku sibuk dengan aktiviti lain sehingga tidak sempat mengurusnya perlu diketahui Daud At-Tai ini telah menempuh jalan yang menyimpang sungguh jalan yang ditempuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tidaklah seperti itu uh, kalau kata sampah zuhud tu tak sikat rambut tak butuhkan baju itu menyalahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda menyisir rambut memakai minyak rambut memakai wangi-wangian Padahal beliau adalah manusia paling sibuk dengan urusan akhirat. Hmm. Jadi kena handsome lah sikit. <laughs> kena handsome sikit. <laughs> ha, look, look sikit jahit. Ha, ha. Jadi kalau dia ni siapa pekat tidak menguruskan diri nak kata tu zuhuk dia tu dah. Ha. Maka menyalahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar dan Umar mengecat rambutnya dengan daun inai dan katam sejenis tanaman meskipun keduanya adalah sahabat yang paling takut kepada Allah dan paling zuhud oh, handsome Abu Bakar dan Umar ni handsome katam ni tahu kan dia kalau kita pakai katam ni kalau inai dia jadi merah kalau katam ni dia jadi hitam rambut rambut berubah ni dia jadi hitam balik oh jadi muda balik ya. Seventeen uh, 17 again ke dia panggil Maka siapa pun yang mengklaim satu tingkatan yang melebihi sunnah dan amalan orang-orang besar umat ini dia tidak perlu digubris atau dipedulikan. Jadi kalau dia tu anggap apa yang dia buat tu lebih baik daripada Abu Bakar dan Umar buat, maka kita jangan ambil pot lah orang lagu ni. Di antara orang zuhud ada yang terus-menerus terus -menerus diam, mengucilkan diri dari keluarga sehingga secara tidak langsung atau tanpa disedari dia sudah menyakiti mereka dengan akhlak buruk dan sikap tertutup ini dia melupakan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna li ahlika alayka haqqo sungguh keluargamu punya hak yang wajib ke atasmu ha, ada juga zuhud siapa pihak tak cakap zuhud tak cakap dengan orang balik rumah pun tak cakap dengan anak bini zuhud Sungguh zuhud itu menyelisihi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah kadang-kadang bergurau dengan anak-anak, bergurau dengan isteri. Ha. Ustaz ni kena gurau juga ni, Malik Suryo, macam nak ngajar kat rumah. Ya. payah juga ni. Ya. Rasulullah ni balik rumah main Dengan ha. anak isteri. Ha, ya. belum berlari dengan Aisyah, jom belum. Memperhatikan sebagai berbagai akhlak lembut dan mulia selainnya. Namun si, du, si zuhud palsu membuat isterinya seperti janda. Huh. Zuhud palsu ni membuat isterinya seperti janda. Membuat anaknya seperti yatim kerana dia selalu menjauh dari keluarga serta memperlihatkan akhlak yang tidak baik kepada mereka. Semua itu terjadi dikarenakan dia menganggap bergaul bersama keluarga dapat menghalangi akhirat. Dia tidak sedar kerana ilmunya yang sedikit bahawa sikap baik kepada keluarga membantu dirinya menggapai ukhrawi. Disebut dalam kitab As-Sahihain Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Jabir, hal la tabikran tulaibuha wa tulaibuka. Mengapa kamu tidak menikahi gadis perawan yakni anak dara agar kamu bermain dengannya dan kamu dapat bercanda dan dia dapat bercanda denganmu. Yang ni kita bergurau de, gurau dengan dia tu Adalah perintah agama ha, Jadi di sini maknanya Seorang tu kalau zuhud dia Sapa perikat dia tidak ber Interaksi dengan keluarga dia Tidak bergurau senda dengan keluarga dia Maka dia telah lebih Dia telah menjauhi sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Malah menyuruh Seorang itu bercanda dengan keluarganya Okay. okay. Terkadang sikap tidak acuh pun mendominasi si zuhud palsu ini Sehingga dia tidak menggauli isterinya Oh zuhud-zuhud siapa apa kak tidak bersama dengan isteri dia Okey Akibatnya dia pun mengabaikan kewajipan hanya kerana melakukan amal nafilah Sungguh sikap demikian tidak baik Zuhud punya zuhud si hari dia puasa Malam dia semayang mari Isteri dia Dia tak pergi tidur pun dengan isteri dia Eh? Sesungguhnya dia telah mengabaikan kewajipan Apa dia? Hak isteri itu wajib pada dia Kerana melakukan hak sunat ha, Tak boleh lah Ada orang zuhud yang kagum Ketika mengamati amal perbuatannya sendiri Jika dikatakan kepadanya engkau termasuk pasak bumi Maka dia menganggap kata-kata tersebut benar adanya Oh di antara mereka ada juga menantikan munculnya karamah di dirinya Sehingga selalu terbayang di benaknya ketika mendekati air Di bawah dia dapat berjalan di atasnya Eh kadang-kadang zaman -kadang, dulu waktu kita baca cerita orang-orang soleh Yang mari ugat lagu ni ni No, ha, saya sekolah dulu saya suka baca Kisah Buku ke kan? buku Kisah benar Kisah wali-wali Allah Eh Kisah para wali Baca kita pun, oh, kalau aku ada karamah lagu ni, oh. Tak nama zuhud lagu tu sebenarnya. Ni. Namun ketika dia mengalami suatu kesulitan lalu berdoa dan doanya tidak dikabulkan, maka dalam hati dia marah. Dia sama dengan seorang buruh yang tengah meminta upah atas pekerjaannya. Jadi dia mengharapkan amalan dia tu ada karamah, amalan dia tu, oh. Dia nak amalan dia tu Allah balas segera dia sama seperti orang yang buruh habis kerja nak minta duit. Hmm. Jika orang ini dikurniakan pemahaman yang mendalam, nescaya dia menyadari bahawa dirinya hanya seorang hamba sahaya yang tidak berhak mengungkit-ngungkit amalannya. Seandainya dia melihat taufik yang dikurniakan atas dirinya sehingga boleh melakukan sesuatu amal salih, tentu dia sedar akan keharusan bersyukur atasnya. Lalu dia khuatir dirinya ceroboh dalam melakukan amalan tersebut. Okay. Dia tidak mengharapkan pahala eh, dia, dia tidak mengharapkan balasan segera di dunia, malah dia menambahkan lagi rasa syukur kerana Allah dah tunjuk kepada dia jalan untuk melakukan ibadah. Jadi seharusnya rasa takut itu bahawa amalan tersebut dikerjakan dengan kecerobohan membuat dirinya sibuk sehingga dia tidak lagi memandang atau menghitung-hitungnya hal tersebut sebagaimana yang pernah ditegaskan oleh Rabi'ah aku memohon ampunan kepada Allah atas minimumnya kejujuranku dalam setiap ucapan dikatakan kepadanya pernahkah kamu berbuat satu am satu amalan dan kamu tahu amalan itu diterima Rabi'ah menjawab andaikan ada satu amalan saja aku tahu okey dah justru aku khawatir amalan tersebut akan tertolak kerana kelalaian dan kecerobohanku Salah satu talbis iblis yang merasuk ke dalam diri orang zuhud adalah akibat minimumnya ilmu, kurangnya ilmu mereka Alah kerana mereka beramal berdasarkan kenyataan yang dihadapi Tanpa memperhatikan penjelasan seorang faqih hmm? Seorang faqih Macam mana? Ibn Aqil berkata Abu Ishaq Al-Khazaz Alah seorang Muslim yang salih Dia orang pertama yang mengajarkanku kitab Allah dia punya kebiasaan diam tidak berbicara di bulan Ramadhan dan dia berbicara dengan menggunakan ayat-ayat Quran untuk berbagai keperluan sehari-hari eh? saat memberi izin dia berkata udhulu alaihimul bab ah. saat dia berpuasa di siang hari dia berkata kepada anaknya baqillah ba baqliha waqisaiha Uh, maksudnya dia memerintahkan si anak supaya membelikan sayur-sayuran. Uh, aku mengumpul-kumpulkan Kepadanya yang kamu. Ah. Uh. Saya pernah saya pernah dengar cerita ni. tuan-tuan right? pernah dengar ada cerita ni? Orang soleh ni dia tak cakap melainkan, keluar daripada mulut dia Quran je. Ha. Uh, punya la zuhud sehingga dia tak cakap melainkan kalau nak cakap pun dia akan guna ayat-ayat Quran. Pernah dengar eh? Pernah dengar. Jadi kalau orang minta umur masuk itu, tok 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 dia akan baca Quran. Udkhulu alaihimul bab. Ah ha, surah Al-Maidah. Masuklah ke atas pintu tersebut guna ayat Quran. Waktu pun petang nak ada puasa, petang hari nak suruh anak dia pergi beli sayur, dia baca Al-Quran hak berkaitan dengan sayur ne baqliha wa qithaa'iha wa foomiha wa adasiha wa basaliha ah dia guna ayat Quran dalam tu masa dulu kita baca hebat orang ni oh masya-Allah hebat nah tapi sebenarnya betul ke tidak tu perbuatan tu betul ke tidak perbuatan macam tu Yeah. jadi aku mengumupkakan kepadanya sebenarnya ni Ha? Ibnul Ibn Jauzi Dia kata Yang kamu yakini ibadah ini Seberupanya kemaksiatan Musangka membaca Al-Quran macam tu ibadah Sebenarnya yang kamu buat tu maksiat Salah Tak boleh buat lagu tu Kenapa pula Maka dia terlihat sulit menerima kata-kataku ha, Kata-kata ibnu Aqil Sorry ibnu Aqil ni kata ibnu Aqil yang berkata ni Aku kata kepada dia kamu yakin yang kamu rasa ibadat ni sebenarnya maksiat? al khazaz tu dia kata apa? Hei, dia kata, maka dia terselihat sulit menerima kata-kataku. Aku menegaskan Salah dia mana? Salah dia Quran itu diturunkan untuk menerangkan hukum syariat. Janganlah kamu gunakan dia untuk keperluan duniawi. Nah. Kamu gunakan dia untuk keperluan dunia duniawi. Apa yang kamu lakukan itu tidak ubah seperti menyelipkan daun bidara dan lumut-lumut kelembaran-lembaran mushaf atau menjadikan mushaf sebagai bantal. Oh, jadikan mushaf sebagai bantal. Maknanya buat lapik je, buat lapik. Quran ni buat lapik je. Padahal kamu memang nak kata suruh beli tu. Nah. Ha, kadang ada ada orang dia jadi main pula ayat Quran. Ha, dia sangka oh, hebat orang ni baca Quran semua. tapi sebenarnya dia menggunakan ayat Quran sebagai permainan. Kerana Quran tidak pernah diturunkan untuk itu. Ada nabi cakap macam tu. Tak ada. Ada sahabat cakap macam tu tak ada apa tu syubhah ni lah pala dia mari oh aku ni hebat ala aku bercakap guna ayat Quran je sebenarnya dia mempermainkan ayat Quran lantas dia pun memutuskan hubungan denganku tanpa mau mendengarkan hujah yang aku sampaikan Dahulu para kaum salaf mengingkari seorang zuhud yang menyampaikan fatwa Meskipun mempunyai banyak ilmu kerana dia tidak memenuhi persyaratan-persyaratan untuk memberikan fatwa. Oh. Okey. Hmm. Demi me uh, sorry, dia tidak memenuhi syarat untuk kadang-kadang orang orang salah dulu, dia tak bagi orang zuhud keluar ah fatwa. Sebab apa tak cukup syarat? Lantas bagaimana kiranya mereka melihatkan kerancuan orang zuhud palsu pada saat ini dalam memberikan fatwa berkait dengan berbagai realiti yang terjadi. Ha, bukan tercela sebab zuhud itu, dah. Sebab dia zuhud yang tidak terpandu siapa peringkat dia ni menyalahi atau menyelisih syarat-syarat fatwa. Macam mana? Tu? Dari Ismail bin Shabah Dia menuturkan Satu ketika aku bertamu ke kediaman Ahmad bin Hanbal Saat itu Imam Ahmad, itu Ahmad bin Harbi Baru tiba dari Makkah Lantas Imam Ahmad bin Hanbal bertanya kepadaku Siapakah orang Khurasan yang baru datang itu? Aku menjawab dia seorang yang dikenal zuhud dalam hal ini dan itu Juga warak dalam hal ini dan hal itu Imam Ahmad bin Hanbal menegaskan orang yang seperti itu tidak patut memberikan fatwa. Hmm, kadang-kadang dia tidak duduk di alam nyata. Ha, dia tidak duduk dalam realiti yang sebenar. Hmm. Baik, antara orang zuhud dan fukaha talbis iblis bagi orang-orang zuhud antara lain dengan mendorong mereka agar meremehkan dan mencela para ulama. Ha, tengok Ha, ni talbis juga, talbis apa dia? dia jadi mencela ulama mereka berdalih tujuan inti agama adalah melakukan amalan mereka tidak tahu bahawa ilmu adalah cahaya bagi hati orang zuhud ni kadang-kadang dia tengok kezuhudan tu utama, tak makan tak minum, pakai baju lepas tu bila dia tengok ulama ulama ni orang memiliki ilmu tapi tak pakai Contohnya ulama' tu tak pakai serban Dia pakai serban Dia ahli zuhud Ulama' tu dia tak pakai serban Dia pakai jubah Ulama' tu pakai baju Melayu je ha. Ataupun ulama' tu pakai kopiah je Ada setengah tu ulama' mungkin tak pakai kopiah pun Tapi dia Tahu pasal Quran Dia tahu pasal hadis, Dia tahu pandangan-pandangan ulama' Oh seorang ni dia zuhud Dia pakai jubah, pakai serban Siap tasbih lagi ada Ikat lagi kat leher nah. Ha. oh, Lepas dia kata eh dia tu tu Tengok serban pun tak ada atas pala dia kata ha. Jadi dia meremehkan dan mencela ulama So dia kata orang ni tidak beramal dengan Islam Padahal orang tu tak pakai serban tu Ada dalil dia, dia ada hujah dia Dia ada panduan dia Kita pun orang pakai ni boleh lah Pakailah tak ada masalah Cuma jangan sampai mencela orang yang tidak pakai atas alasan orang yang tak pakai itu bukan uh, panggil, tak ada ilmu dan sebagainya. Tau. Okay. Andai mereka menyedari kedudukan ulama yang menjaga syariat. Tengok. Ulama ni hijau dia jaga syariat Yang setara dengan kedudukannya para nabi Setara dia sudut hijau lah Bukan setara terduduk darjah. Setara dia sudut hijau apa dia kerja dia? Menjaga syariat. Bila orang buat benda hak Nabi tak sebut, dia pun tegur. Eh ni Nabi ajar lagu ni sebenar-benarnya. Ha, macam mana hak kita nak buat? Ini ha, ni Nabi suruh sallallahu alaihi wasallam gini begini begini begini. Jadi kerja ulama ni dia setara dari sudut mengajak orang kepada apa yang Nabi ajak. Ha, maka nescaya mereka menganalogikan. Kalau mereka faham tugas ulama tu begitu, nescaya mereka menganalogikan diri sendiri sebagai orang bisu di hadapan orang yang fasih atau orang buta di hadapan orang yang dapat melihat kalau dia betul faham oh ustaz tu royak nabi buat lagu ni kita ikut je dia dak tidak tak jadi lagu tu bila dia tengok tu dia rasa dia zuhud orang tu tidak zuhud oh ustaz tu tengok hmm. tengok pun tak berapa jenis mana pada dia lah dia kata okey Kalaulah mereka tahu kedudukan ulama dan dia banyak lagi tahu tentang Quran, tentang hadis, tentang pandangan-pandangan ulama-ulama yang besar, Mesti dia akan jadi seperti orang buta dipimpin oleh tak apalah. Ha? Sami'na wa ata'na. Ulama adalah penuntun jalan dan seluruh manusia ada di belakangnya. Sungguh ulama dapat berjalan seorang diri tanpa seorang pun pengikut. Okey, ulama yang benarlah ni Ulama yang benar ulama yang ada ilmu oh, daripada nas-nas ha. agama yang yang benar disebutkan dalam as-sahihain dari hadis sahal bin sa'id radhiyallahu anhu bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada ali bin abi talib la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am demi allah Allah memberikan petunjuk atas seseorang melalui ushamu itu lebih baik daripada unta merah. Itu lebih baik daripada unta me merah. Satu salah satu hal yang mereka cela dari para ulama adalah sikap terbuka dan membolehkan umat melakukan apa yang disifatnya mubah yakni yang biasa digunakan untuk menguatkan diri dalam menuntut ilmu eh? Ah, contoh macam mana Aa, ah, nanti kita baca lagi selain terhadap ulama orang zuhud yang terkena talbis iblis pun mencela orang yang mengumpulkan harta ulama pun dia kata salah orang kumpul harta pun dia kata salah ketahuilah dia sebut sini apabila mereka mengetahui bahawa makna mubah maka tentu mereka tentu saja mereka akan menyedari bahawa orang yang mengkonsumsinya atau orang yang melakukan benda yang mubah itu tidak terce tercela sebab hal itu adalah adanya hal lain yang lebih utama dari perkara mu mubah jika demikian pantaskah orang yang terbiasa salat malam mencela orang yang hanya melakukan salat fardu lalu tidur sehingga subuh eh? kalau dia tu siapa pekat melainkan dia ni eh? Orang yang selayaknya begitu Ni tak ha? Dia sampai tengok orang Dia beli orang tu Orang tu biasa saja. Eh Orang tu dia dah jaga salat fardu lima waktu Dia tak semaya malam Itu bukan tercela Melainkan orang yang salat malam tu dia nampak kemuliaan yang lebih Kalau celer orang tak semaya Itu lain cerita Eh Sungguh celakalah ulama atau fuqaha lantaran seorang zuhud yang bodoh yakni yang merasa cukup dengan ilmu yang dia miliki sehingga menganggap keutamaan sebagai satu kewajipan. Macam tadi lah saya sebut tadi. Orang pakai serban ni keutamaan ke ataupun ke kemuliaan. Mengikut urus setempat ni betul lah. Orang pakai serban, orang pakai jubah ni ada ke. Tapi apakah itu kewajipan dalam syarak? Nah, ha. Mana lebih utama orang pakai serban, pakai jubah, pakai sa tasbih tapi merapu dalam uh, ajarannya dengan orang yang tak pakai serban, pakai kopiah mungkin atau tak pakai kopiah, pakai baju Melayu, pakai itu tapi dalam konten agama dia dia sebut tentang Quran, dia sebut tentang hadis yang sahih, dia sebut tentang pandangan ulama-ulama yang muktabar, dia ajak orang kembali kepada amalan-amalan yang dilakukan oleh generasi salaf. Itu lebih utama. Jadi kita kena tahu mana yang lebih utama. Kadang-kadang orang ni oleh kerana dia tenggelam dalam dunia kezuhudan dia, dia lupa yang mana yang wajib, yang mana yang menjadi keutamaan. Okey. Maka kewajipan orang zuhud seperti ini ialah belajar. Kalau nak mengaji, kalau nak sungguh belajar. Belajar. Belajar pada ulama. Maknanya apa? Ulama yang ajar kamu Quran, ulama yang ajar kamu hadis ulama yang ajar kamu mengikut ulama yang beramal dengan Quran dan hadis. dengan al-Imam Syafi'i, Imam Syafi'i kata bila sah hadith, hadis fa al hadith tu sahih mazhab aku dah tu. Imam Syafi'i sendiri kata gitu. Maknanya ulama-ulama besar ni nak ajak orang kembali kepada Al-Quran dan juga al Sunnah Betul lah kita tak ambil Quran dengan Sunnah sederet Tapi kita ambil ulama' yang mengembalikan kita kepada Quran dan juga al Sunnah as-sunnah. Jangan pula Quran kata G A dia gi buat B, hadis kata B dia gi buat C, dia menyelisihi pandangan ataupun menyelisihi secara zahir ya, menyelisihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi kewajipan dia sebenarnya belajar, belajar daripada mana? Belajar daripada ulama yang benar. Setengah orang tu dia kata orang ni tak belajar. Dia hina pula ulama pasal apa? sebab ulama tu buat tak serupa dengan dia dia anggap ulama tu tak belajar dia tak belajar. Oh, padahal orang ni belajar lagi lama lagi daripada dia. Eh, ah, cuma oleh kerana tak sama dengan dia dia anggap mmm, demo pergi belajarlah dulu. Ah, kita kata nak belajar gapo mana? Ha dalil dia. oh sikit-sikit dalil tak pakai demo ni kena pergi belajar, ngaji dulu cari ulama dulu gini. -gini. Dia anggap orang lain tu tak belajar Padahal orang lain mungkin ngaji lagi tinggi daripada dia lagi Dia celah tu orang-orang yang memiliki ilmu Yang boleh hafal Quran Yang mungkin hafal hadis, Yang mungkin talaki dengan ulama-ulama yang hebat Yang boleh bertutur dalam bahasa Arab Hak dia celah tu Pasal apa? Sebab zahir dia gitu Bahaya juga tuan-tuan yang dirahmati Allah Jadi sebenarnya keperluan kewajipan orang-orang Hak -orang mencari Uh, kezuhudan ni sebenarnya ia lagi belajar. Belajar dengan siapa? Belajar dengan ulama-ulama yang benar. Okey. Jika tidak mau belajar, silakan diam. Diriwayatkan dari Malik bin Dinar dia pernah mengutarakan Syaitan mempermainkan para qari sama seperti seorang anak kecil mempermainkan buah jauz. Uh, buah jauz. Maksud para qari ialah orang-orang yang zuhud. Qari termasuk kata yang semenjak lama digunakan untuk menyebut manusia yang condong kepada sikap zuhud. Allah jualah yang menuntun menuju kebenaran dan kepadanya lah tempat kembali seluruh makhluk. Jadi bila orangnya hanya tahu uh, sikap saja dalam agama, uh, tapi dia tak tahu inti dia, dia tak tahu kenapa ulama sandaran dia sebagainya, Lalu dia syaitan ni akan mempermainkan seperti budak-budak main bola buah buah jauz ni macam kita kata lepa lepa dadu lemai eh? Ya, tunggu terbalik lagu tu lah eh? Ya. ya, buah nyong buah apa ni baik talbis iblis terhadap para sufi dari kalangan orang zuhud zuhud tu sekarang dah mari pula sufi pula bukan kita kata zuhud tu salah tuan-tuan yang dirahmati Allah zuhud tu betul tapi zuhud yang macam mana ha sama dengan sufitasauf ilmu tazkiyatun nafs tu macam mana ada satu kuliah yang baik ada ada masa nanti kita kongsilah nanti insya-Allah itulah asas-asas dalam penyucian jiwa yang dikongsikan oleh Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Abbad dia kata cakap tentang masalah penyucian jiwa ni Tazkiyah Untuk jadi orang zuhud, ahli tasawuf Tunjang utama, pertama sekali Tauhid Tauhid Tiba-tiba orang sufi ni Kata dia ni nak menyucikan jiwa Tiba-tiba dia pergi buat ha? Duduk menyucikan jiwa Duduk zikir di kubur-kubur Tak jadi suci lagu tu Pasal apa? Macam mana hati nak suci dengan perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Kalau dia mendatangi kubur-kubur orang -kubur salih, minta doa kepada mereka, minta hajat kepada mereka, itu sebenarnya menyalahi syariat Allah Subhanahu Wa Taala. satu, Tauhid. Nombor dua, Quran. Orang yang mana nak menyucikan jiwa, mambak sumber kepada penyucian jiwa sebenar ada dalam Quran. Tapi kalau mereka meninggalkan Quran, duk sibuk dengan zikir-zikir mereka. Saya baru cakap dengan orang nak hantar anak ke sekolah tahfiz. Saya kata cari molek sekolah tahfiz. Betul yang baca-baca Quran. Sebab kadang-kadang budak tahfiz sibuk dengan bergendang, sibuk dengan bernasyid, sibuk dengan qasidah. Padahal kalau dia nak betul-betul penyucian jiwa Al-Quran adalah sumber kepada penyucian jiwa. yang asli, yang benar yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita baca lagi, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ibnu Al-Jauzi rahimahullah berkata, para sufi termasuk golongan orang-orang yang zuhud. Jadi daripada kalangan zuhud ni ada pula orang sufi. Zuhud ni orang tak nak kepada dunia. Dalam tak nak kepada dunia dia datang pula kepada amalan-amalan dia yang dikira sebagai aa, ni tok syekh-tok syekh dia yang ajar dia kita panggil sebagai sufi. Jadi kadang-kadang sufi ni dia dah sufi dia adalah zuhud. Bukan semua orang zuhud tu sufi. Tapi biasanya orang sufi ni dia datang daripada kezuhudan. Okey. Pada huraian sebelumnya kami menerangkan tentang talbis iblis terhadap orang-orang zuhud. Hanya pa hanya saja para sufi bahasan kali ini berbeza dari orang-orang zuhud dari segi dari segi sifat dan keadaannya mereka memiliki ciri-ciri tertentu yang membezakan dari orang lain kerana itu itulah kami perlu membahas mereka secara terpisah okay. tasawuf tidak lain, tidak bukan melainkan sebuah tarekat yang pada awalnya wujud sikap zuhud secara total asal sikap tasawuf ni daripada sikap zuhud lah. kita pun ngaji dulu kan kerana tasawuf ni datang daripada sufi. Suf ni pakaian bulu kerana mereka ni meninggalkan pakaian kain yang lembut pakai pakaian kasar daripada buat daripada bulu. Ada yang kata daripada safi daripada kalimah suci tapi sebenarnya kalimah uh, apa panggil safi tu tidak ataupun safiyun tak sama dengan tasawuf tu. Tasawuf ni lebih kepada kalimah suf. iaitu pakaian bulu. Itu mereka ni asal suanya sikat zuhud. Selanjutnya Mula-mula daripada zuhud tu Mereka pun masuk ke zuhud Selanjutnya Orang yang berkecimpung di dalamnya Membolehkan mendengarkan nyanyian Dan melakukan tarian Bila dah jadi orang zuhud Masuk kumpulan tu Tiba-tiba dalam tu Mereka membolehkan dengar nyanyian Dan melakukan tarian Atas alasan apa? Kerana nak menghiburkan jiwa Ataupun nak datang lebih kepada zuhud dan sebagainya Sehingga pencari-pencari akhirat Di kalangan awam pun tertarik kepada mereka Saya baca ni penulisan kitab ni deh. Saya baca ni penulisan kitab okay. Kerana orang-orang yang biasa Jadi bila gitu orang awam pun seronok Uy, Ada juga rupa-rupanya Orang yang berilmu Ada orang berpakaian yang ulama Tapi boleh menari, boleh menyanyi Seronok No. Orang awam ni dia ni memang syahwat dia nak no. Dulu orang kata tak boleh sebab dia melalaikan. Mari-mari tu dia menyanyi dalam bentuk yang dipakejkan oleh ahli-ahli sufi. Seronok tak? Mana tak seronok? Benda hak hak sama dengan syahwat tapi dibawa oleh orang-orang agama atas nama agama. Jadi orang awam ni mudah terikut. Sebab tu kalau tanya, kenapa orang-orang awam mudah terikut dengan dia orang ni? Itulah jawapan dia. Sebab apa? Mereka datang bawa syahwat awam tapi di jenamakan di atas nama agama boleh menari boleh menyanyi oh, lompat-lompat dan sebagainya jadi syahwat tu suka benda tu sehingga pencari-pencari akhirat di kalangan orang awam pun tertarik kepada mereka kerana orang-orang yang boleh dikatakan sebagai pengikut fahaman sufi itu terlihat seakan benar-benar menampakkan kezuhudan Ha, jadi kata, oh nampak nama orang oh, betul sungguh nampak dia tu. Orang awam nampak kepada kumpulan ni seperti mereka ni orang betul-betul zuhud. Para pencari dunia pun tertarik dengan sikap mereka kerana mereka terlihat begitu santai dan terlihat suka bermain-main. Ha. Jadi orang hak nak dunia pun boleh lah. lagu ni lah kita okay, naknya pasal apa? Santai lah. Ha, jangan duk serius sangat ngaji agama ni sikit-sikit haram sikit-sikit bidah sikit-sikit ta'lihat ta Allahlah begitu agama ni santai saja contohnya yang dirahmati Allah yang santai tu ialah yang nabi ajar hak nabi tu itulah santai kalau kita nak santai luar daripada hak nabi ajar berarti kita keluar daripada landasan mudah yang agama suruh okey maka itu kita harus menyingkap talbis iblis terhadap tarekat orang yang seperti ini dan pengungkapan talbis itu hanya dapat dilakukan dengan mengungkap akar dan cabang tarikat serta menjelaskan apa saja persoalannya Allah lah yang maha menuntun menuju kebenaran okay. penulis berkata pada masa Nabi SAW penisbatan diarahkan kepada iman dan Islam sahaja sehingga orang muslim disebut orang seorang disebut muslim dan mukmin lantas muncullah istilah zahid abid pada tahap selanjutnya muncul sejumlah kaum yang terbiasa hidup zuhud dan rajin beribadah sehingga mereka menjauhkan diri dari dunia dan fokus kepada beribadah semata-mata zaman nabi dulu orang kira orang ni Islam orang ni mu, orang beriman muslim mukmin mari jenama-jenama kemudian ni nak mengatakan oh, orang ni zahid orang zuhud oh orang ni ahli ibadah abid ha kaum tersebut menjadikan pola hidup itu sebagai satu tarekat dan akhlak tersendiri jadi pola hidup tu dia jadi satu tarekat dia dan akhlak yang tersendiri oh, Tok Guru dia gini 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 jadi dia ikut je pola tersebut jadilah tarekat Tok Guru ni mari orang lain buat pola kehidupan yang lain pula orang pun tak nampak oh, bagus zuhud dia ni nak ikut pola tu pula pola tu yang disebut sebagai tarekat jalan pola hidup tu jalan tapi sebenarnya jalan kehidupan yang sebenar dalam agama adalah kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Mereka mengetahui bahawa orang pertama yang fokus mengabdikan diri untuk Allah di Baitullahil Haram iaitu Suffah, Suffah. Nama asli bagi orang itu adalah Ghaus bin Mur. Maka mereka menisbahkan diri kepada lelaki ini. Ha tasawuf ni sebut ni kembali kepada orang ni Ghaus bin Mur ni ada antara pandangan dia juga okay? yang menyatakan asal kepada tasawuf ni maka mereka menisbatkan diri kepada lelaki ini kerana kemiripan mereka dengannya dalam hal sama-sama fokus beribadah kepadanya maka sejak itulah mereka disebut Sufiyah... ataupun golongan sufi merujuk kepada lelaki ni lah okay? Abu Muhammad Abdul Ghani bin Sa'id Al-Hafidh mengatakan rahimahullah aku bertanya kepada Walid bin Al-Qasim sufi dinisbahkan kepada apa Walid pun menjawab pada masa jahiliyah ada kaum yang mengikuti seorang yang bernama Sufah mereka fokus beribadat kepada Allah berdiam diri di Kaabah siapa saja yang menyerupai mereka bererti dia termasuk golongan sufiyah Ha, jadi dia ambil cara orang tu Sedangkan kita dalam agama ni Kena mengikuti sunnah Nabi SAW Penulis berkata Kerancuan mereka dalam menjelaskan penisbatan istilah sufi ha, Ni cerita bak sufi ni mari, mari mana nama dia ni Penulis berkata Kalangan lain yang berpendapat bahawa Tasawuf dinisbahkan kepada ahli sufah Ni pandangan yang kedua Pandangan pertama nisbah kepada Sufah tadi Sufah nama orang pandangan kedua ahli sufah ahli sufah ni ialah orang yang duduk di beranda Nabi SAW mereka berpendapat demikian lantaran ahli sufah memiliki sifat yang sama dengan apa yang sudah kami jelaskan tentang sifat khas yang dimiliki oleh golongan sufah sufah iaitu fokus beribadah kepada Allah dan konsisten hidup dalam keadaan fakir. Jadi zuhudlah Al-Sufah adalah sekelompok orang fakir di kalangan umat Islam yang datang kepada Nabi SAW tanpa memiliki sanak keluarga ataupun mempunyai harta. Mereka ditempatkan, dibuatkan tempat untuk berteduh di serambi atau beranda masjid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab kecenderungan itulah mereka disebut ahli sufah orang yang menetap di area, yang di kawasan masjid Nabi. Adri Al Hasan berkata dia mengutarakan dibuatkan tempat berteduh bagi kaum du'afa yang ini fakir miskin sehingga kaum muslimin memberikan sebahagian rezeki untuk mereka semampunya okay. penulis berkata mereka tinggal di masjid kerana terpaksa mereka memakan sedekah kerana terpaksa buktinya sesudah Allah memberikan kelapangan kepada kaum muslimin mereka keluar dari keadaan macam ini dan tidak lagi tinggal atau menetap di beranda masjid Okay. Jika demikian penisbatan sufi pengikut tasawuf kepada ahli sufi adalah keliru. Jadi, ini ni jawapan dia. jawapan dia keliru lagu tu. Pasal apa? Kerana kalau demikian maka kata yang digunakan semestinya adalah sufi. Dalam bahasa Arab ya, sufi sebab sufah tu tak ada waw. Ni ada waw. Jadi tak samalah ahli sufah dengan sufi. Kalangan lain berpendapat sufi berasal dari kata sufanah itu sayuran sayuran yang keras dan pendek para sufi dinisbahkan kepada sayur ini kerana merasa cukup dengan memakan tumbuh-tumbuhan padang pasir ini juga keliru kerana jika benar mereka dinisbahkan kepada sayuran ini mereka disebut sufani menurut kalangan lainnya sufi dinisbahkan kepada sufa iaitu bulu yang ditumbuh di belakang leher kerana halusnya seakan-akan mereka akan terhubung dengan al-khaliq Aa, dan dipalingkan dari makhluk. Yang lain berpendapat berbeza tidak seperti itu terlepas dari semua persepsi tersebut. Yang benar bahawa Sufi dinisbahkan kepada Suf. Pandangan ini mungkin tepat namun yang sahih adalah pandangan yang pertama. Ha, daripada Suf Sufi Sufah bin Mur tadi, Al-Qais bin Mur yang digelar sebagai ni ah uh, Jahiliyah seorang yang nama Sufah Baik, jadi ni cerita bab tasawuf ni dia ada perselisihan pendapat daripada mana asal nama ni itu yang disebutkan dalam perbincangan ini. Okay. Baik, lalu apa lagi kita nak sebut? Istilah sufi dan tasawuf muncul guna menyebut ihwal satu kaum sebelum 200 Masihi. Pada waktu istilah ini muncul atau dimunculkan oleh generasi pertama kelompok ini, mereka membahas dan menyebutkan ciri khas dengan banyak ungkapan. Intinya, inti tasawwur mereka adalah mengolah jiwa dan melatih watak dengan mencegahnya dari akhlak-akhlak tercela dan mendorongnya agar boleh berakhlak mulia, misalnya zuhud, santun, sabar, ikhlas, jujur dan beragam sifat baik lainnya yang mendatangkan banyak pujian di dunia dan pahala di akhirat. Itu asal. Penulis berkata, ni generasi pertama bila buat gitu mereka memang membuat tentang akhlak-akhlak mulia ni. Nah, penulis berkata, demikianlah keadaan generasi pertama kaum sufi sebelum iblis mengelabui mata mereka dalam pelbagai aspek ideologi juga mengelabui generasi setelah mereka yang menjadi pengikut mereka. Tiap satu generasi berlalu Maka Iblis makin berambisi Iaitu makin bercita-cita Menyesatkan generasi berikutnya Sehingga makin lama makin tertipu Pada akhirnya Iblis benar-benar leluasa menguasai generasi terakhir Hari ni kita dapat cerita baru tuan-tuan Cerita baru Cerita apa? Cerita ada orang ni dalam uh, ngaji agama Dia kata apa? Ada seorang tu Kerasukan Lepas kerasukan Dalam kerasukan tu dia tanya Iblis yang merasuk tu ha, Iblis yang merasuk tu dia tanya Iblis tu kata Jangan ngaji dengan wahabi dia kata Iblis kata Wahabi tu tak betul Iblis kata Orang ni pula kata oh, Aku dengar Iblis kata lagu tu Maknanya wahabi ni memang, memang tak ingat La ilaha illallah tuan-tuan Hak kata tu siapa? Iblis Padahal macam ya kau kau Iblis Iblis dok tipu selama ni Tiba-tiba Mari satu zaman Generasi bawah ni Terakhir ni Siapa perikak Dia ambil Perkataan Iblis Jadi sandaran Eh Berat benar Iblis yang tipu Atas darat lagu tu Yang tipu boleh Kena tipu boleh eh? Faktor yang membuat Iblis mudah Menipu kaum sufi Adalah terhalangnya Mereka dari ilmu Sebab tak ngaji Jangan kira lah suruh orang yang ngaji kan Dia mau ngaji lagu mana tu Siapa Sampai perikat iblis rakyat pun boleh cahaya Nah Hah? Mungkin dia guna dalil hadis Abu Hurairah lah Abu Hurairah kan okay, Iblis haji Abu Hurairah baca ayat kursi belum tidur tu Eh tu pun Abu Hurairah kita tanya Nabi Nabi kata Sadaqah wa huwa kathub Dia berkata benar padahal dia penipu Maknanya waktu tu benar tu sebab Nabi mengiyakan. Kalau Nabi tak mengiyakan maka kekallah iblis dengan sifat kadzub pendusta. Jadi hak boleh kata lagu tu Nabi je. Orang lain tak boleh kata lagu tu macam mana boleh ajar boleh ambil perkataan iblis. Nak jadi anak murid iblis ke lagu mana? Pelik sungguh dia ni. Tapi inilah dia maknanya kerana minimumnya ilmu akhirnya iblis mudah menipu mereka. Iblis memberitahu kepada mereka bahawa tujuan ilmu tidak lain adalah amal. Setelah lantara ilmu mereka padam, mereka berjalan tidak tentu arah ke dalam kegelapan. Di antara mereka ada yang diberitahu iblis bahawa tujuan ilmu iaitu meninggalkan dunia secara total sehingga mereka ini menolak apa saja yang diperlukan oleh tubuh, menyamakan harta dengan kala jengking sehingga mereka lupa bahawa harta diciptakan pula untuk menggapai maslahat mereka membebani jiwa secara berlebihan sampai-sampai tidak pernah di ti, sampai-sampai tidak pernah tidur. Allahu Akbar... Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Bicara tentang bab ni panjang sekilah dan sesuainya kita sebut di awal tadi tapi tak apalah kita sambung tentang bab ni uh, tentang uh, faktor macam kenapa iblis ni mudah menipu orang-orang ahli sufi yang jahil ya saya tak pukul rata semua ahli sufi terdahulu kata Ibn Jauzi bagus-bagus tapi oleh kerana mereka ni hanya buat amal buat amal buat amal mati generasi pertama iblis tambah lagi tipu daya dia mati generasi kedua iblis tambah lagi mati generasi hak bawa-bawa ni hak amal je tapi ilmunya tak ada ilmu dia sudah ilmu akidah ilmu tauhid ilmu sunnah ilmu macam mana nak buat sesuatu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi akhirnya makin lama makin jauh inilah yang menjadi sebab mereka mudah ditipu oleh iblis tak apalah kita berhenti setakat ni dulu kita akan sambung sini okey saya berhenti sini hari ni berapa hari bulan 15 hari bulan 2 Okey, kita bererti setakat terduluan insya-Allah Allah beri petunjuk kepada kita untuk jaga iman dan amal kita wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik aku hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh